Okay. Assalamualaikum, good morning. Waalaikumsalam, Miss. Hari ni birthday Mas. Okay, happy birthday, Mas. Terima kasih. Alright. So, as promised, kita continue dulu first with example 13 and example 15. Part circle tu yang saya tinggalkan masa kuliah hari Selasa hari tu. And then baru kita continue dengan next shape parabola. Alright. Example 13 ni kalau tengok soalan dia untuk nak, kalau tutorial tu soalan nombor 5 saya rasa. Kalau awak dah mula menjawab lah tutorial. Alright, so find the equation of the tangent to a circle. Circle dia dah bagi dah, we have x squared plus y squared equals 25 from a point of A15. So ini beza dia dengan soalan sebelum. Kalau tengok balik nota kuliah tu, example 11 and 12, they use the word at a point. Kalau at a point, point tu duduk atas circle. So kita masuk terus dapat tangent. Okay, sekarang situation dia from a point. If it's from a point, means that our point lies outside of the circle. So, kalau dalam gambar ni contohnya, A ni duduk kat jauh ni. Dia bukan duduk atas circle, outside of the circle. Okay. So macam mana nak jadikan tangent? So from point A, kita kena tarik lah satu garisan approaching your circle. But then we have two options. Satu kita boleh tarik ke atas, satu lagi kita boleh tarik ke bawah. So from here, awak perasan awak boleh dapat dua jawapan. Tangent equation yang pertama and then the second option of the tangent equation itself. Okay, so itu highlight dekat sini lah. Hati-hati baca soalan. Kalau soalan nak at a point, jawapan kita ada satu je equation tangent. But then kalau soalan tu bagi from a point, means that we will have two answer. Two equation of tangent. Dalam soalan takkan bagi tahu, awak sendiri nak kena tahulah the key point from the question itself. Okay, so macam mana kita nak cari dua-dua equation ni? Step pertama, step yang pertama still sama, kita collect all 5 items yang you have to put into the formula. So we have x1 here is 1 and then y1 5. And then GFC kita dapat daripada circle. So G will be 0. F also will be 0. And then last one C. C kat sini careful, kita tak boleh ambil 25 sebab B bukan standard general. Proper general must be equal to 0. So here our C will be negative 25. Okay. Now one by one kita kena substitute kat dalam formula equation tangent tu. Okay, so all 5 item kita substitute dah kat dalam equation tangent ni. So if I substitute one by one, x kita 1, so we will have x plus 5y. Z kosong, so dia dah habis. F pun kosong, dia habis. And then last part C, minus 25 equal to 0. Okay, kita dah dapat satu equation. Walaupun kita menggunakan formula tangent kat sini, tapi sebab point A tu lies outside of the circle, equation yang saya highlight dalam kotak ni bukan equation tangent. Dia terus menjadi equation chord. Perentas. Okay, kat mana yang duduk chord? Chord tu kalau dalam gambar ni, straight line yang merentas circle ni. This is the chord that you obtain. Okay. Itu adalah dari segi geometrik dia kenapa jadi macam tu, tapi panjang cerita dia tak perlu explain kat sini. Bagi awak ingatlah kalau from a point masukkan 5 item dalam formula tangent, kita terus dapat equation chord. Okay, apa pula guna chord? Sebab kita nak dapatkan tangent sekarang ni, tangent number 1 dengan tangent number 2. Okay, so kita nampak chord tu dia bersilangkan dengan circle tu. So maksudnya kalau kita buat simultaneous equation persamaan serentak, substitute chord kat dalam circle, kita akan dapat point of intersection. Tempat saya bulatkan ni sekarang. Saya lah namakan dia point B dengan point C. Okay. So, maksudnya sekarang kalau saya nak dapatkan the first tangent equation, we have to find the coordinate of point B
if we want to find the tangent for the second equation, we have to find coordinate for point C. Itu aim kita sekarang. Kita nak dapatkan coordinate kat B, nak dapatkan coordinate kat C. After that, baru kita boleh cari equation tangent. Okay. So, saya proceed. Boleh saya proceed? Next slide. Boleh. Okay. Good morning, madam. Morning. Alright, so saya salin semula tadi kita ada equation code tu x plus 5y minus 25 equal to 0. This is our first equation. Now another one tadi just now we have the circle. We have x squared plus y squared equal to 25 and this one will be the second option. Okay, tadi kita nak buat persamaan serentak, kita kata masukkan je. So, kalau nak masukkan from the code ni kita nak susun pilih nak x tajuk ataupun nak y tajuk, dia tak kisah. Awak cari x koordinat dulu boleh, awak cari y koordinat dulu pun boleh. Okay, kat sini saya pilih x lah jadi tajuk. Sebab kalau saya susun y tajuk nanti pecahan akan muncul. Pecahan tu dia musuh negara kan, korang sensitif buat pecahan tu. Nampak pecahan nanti korang akan gelabah. Okay. So, saya substitutekan the chord equation into circle equation. So, 3 sub into circle. What we're gonna get there would be 25 minus 5y squared plus y squared equal to 25. And then you have to open up, simplify until you get a proper quadratic equation lah. So, janganlah gelabah kalau nombor besar. Korang selalu gelabah kan? Nampak nombor besar korang gelabah, nampak pecahan korang gelabah. Ni 2/5, 25. So, minus 250y plus 25y squared plus y squared equal to 25. And then you rearrange until you get a proper quadratic equation. So, 26y squared minus 250y plus with 620. Okay. Tak dapat proper quadratic. Next step, in order to find y coordinate, you have to factorize. Semua orang tolong factorize ni dapat berapa? Miss. Kan dapat 600 je. Oh, betul 600. Thank you. Saya terperasan. Ni 625 dengan 25 kan? Y sama dengan 5. Y sama dengan 5. 13y 13y minus 60. 13y tolak 60. So your y will be 60 over 13 lah. Okay. So dah yang ni semua orang? Ya. Okay. Kita baru dapatkan y coordinates. Now, kita nak cari point B dengan C kan? Kita kena dapatkan x coordinate dia pula. So, saya pergi slide seterusnya. Macam mana kita nak dapatkan x coordinate? Kita dah ada value y. Kita dah ada equation tadi ni, equation nombor 3 yang x sebagai tajuk. So, kita tinggal substitute je lah satu-satu y masukkan kat dalam x. Okay, saya pergi slide seterusnya. So, x is basically tadi just now 25 minus 5y. Kita pergi point yang pertama when our y is 5. So, x akan dapat 25 minus 25. So, 0. Okay, so our first coordinate will be 0, 5. And then another one when our y is 60 over 13. So, x akan dapat dapat berapa ya? 25/13. 25/13. Okay. So, our second coordinate will be 25 over 13, 60 over 13. Based on the position tadi, logiknya kalau 05 kat bawah lah, ini koordinat C yang saya label bawah tadi, ini akan jadi koordinat B. Okay, so sekarang kita dah dapatlah dua-dua koordinat atas circle yang kita nak. Maksudnya bila dah dapat dua koordinat ni, kita dah boleh dah cari both tangent equation that the question asks for.
Okey, saya proceed slide seterusnya. Okey, ini yang tadi kita namakan, yang atas ni tadi kita namakan B. So inilah yang akan jadi 25 over 13, 60 over 13. And then another one kat bawah ni kita langgar sikit, position tak berapa nak betul. Point C tadi 0, 5. Okay, so in order to find tangent, once again we have to use formula yang panjang tu lah. X, X1, Y, Y1. C equal to 0. Okay, so X1 and Y1 based on the coordinate B or C. GFC still maintained from the circle itself from the beginning just now. We have G 0, F is also 0 and our C will be negative 25. Okay, substitutekan satu-satu lah. Saya mulakan dengan yang pertama tadi at 25 over 13 and 60 over 13. Okay, masukkan satu-satu dalam formula. So we will have 25 over 13x plus 60 over 13y. G kosong, F kosong, terus pergi C. So minus 25 equal to 0. So equation tu nampak tak cantik tu? Kita cantikkan je lah, nampak sampai dapat Y tajuk. So kita darab 13 dulu. Y minus 25, 13, 325. Boleh kecilkan, semua bahagilah dengan 5. And then susunlah Y sebagai tajuk. So finally our Y would be 1 over 12 negative of 5x plus 65. So this is the first equation of tangent. And then kita pergi pula the second point just now at 0, 5. Once again, substitute one by one into our tangent formulas. Ini jadi senang sebab kosong. So 5y minus 25 equal to 0 means that our y will be 5. And then that would be second tangent equation. Gambar saya tak berapa nak betul lah tu, saya agak-agak je tadi. So, patutnya kalau kita dapat y sama dengan 5, maksudnya tangent itu straight line kan. Gambar ni dia macam ada gradient tak? Tak apa. Yang penting awak kena ingat, kalau soalan kita from a point, kita akan punya jalan kerja panjang macam ni lah. Dia akan ada dua jawapan. Equation of tangent mesti ada dua. Dah ke? Dah. Dah Okay. Kalau dah, kita pergi another example yang saya tinggalkan dalam kuliah is example 15. So find length of tangent from the point P to a circle. Ini soalan equation tangent length of tangent. Okay, kalau length of tangent mesti ingat kita ada 3 main step. Step number 1, we have to find the center and we have to find the radius. Mana nak dapat? Mesti dapat daripada circle. Okay, so if we look at the circle equation itself in the question, this is not a proper general equation. Kenapa dia belum proper? Ada darab dua tu, ada dua. Good. Dia sebenarnya ada darab dua. Kalau kita ada proper general, dia mesti x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0. Means that coefficient of x squared and y squared always 1. Kalau dia bukan 1, kita kena bahagikan dia lah. Jadikan dia 1. So here kita akan dapat x squared plus y squared minus 7 over 2x plus 2y equal to 0. So kena ingat yang ni lah. Kalau tak jadikan dia bentuk proper general, then nanti kita akan dapat center yang salah, radius pun salah. Okay, so directly compare from there. 2g would be negative 7 over 2. G would be negative 7 over 4. And the next one, if we compare 2, F would be 2. So F would be 1. And last one, kalau kita compare untuk C, tak ada apa-apa kat situ. So our C is 0. So apa guna GFC? So, itulah guna kita nak cari center and radius.
Okay, so first one. Center untuk circle kalau general. Apa formula dia? Negative G, negative F. Good. Negative G and negative F means that our center here will be 7/4 negative 1. Okay. Next, kita nak dapatkan radius. Kalau radius, apa formula dia? G square tambah F square Let's see. Lepas tu? square root. Square root. Good. Alright. So here we will have 49/16 plus 1. Ini calculator. Alright. So here we will have 49/16 plus 1. Ini tolong tekan calculator. Yang set tu jangan tekan. Tekan isi dalam je. 49/16 plus 1. 65 lah kan. Betul ke? Betul tak? Ke saya tersalah kira? Betul. Okay, kenapa saya kata square root ni tak payah tekan? Kejap lagi kita tengok kenapa. Okay, step pertama, settle. Kita dah obtain the center, kita dah obtain the radius. Okay, next kita nak proceed step number 2. Step number 2, we want to find the h, your hypotenuse. So based on, saya lukis dah sekejap, walaupun tak cantik. Kita tadi dah ada center, 7/4 negative 1. And then we have the radius, set of 65/16. From a point in the question, we have 5, 3. So kalau kita tarik tu, this is your h. Kita nak cari jarak antara center pergi ke point. So, saya tulislah kalau formula masa sekolah dia pakai x1, y1. So here will be x1 minus x2 squared plus y1 minus y2 squared. Any point can be your x1 and y1, x2, y2. Awak yang sendiri decide, dia tak salah pun. Siapa tolak siapa end up dia akan dapat jawapan yang sama. Saya letak je lah kat situ point 2 x1, y1, center x2, y2. So kita akan dapat kat situ 5 minus with 7/4 squared plus with 3 plus 1 squared. Tolong juga kira dapat berapa. Set tu jangan tekan juga calculator. (425 over 16). 425/16. Okay. Settle, kita dah dapat dia ada hypotenuse. Now last step, we want to find the length of tangent. Length of tangent duduk dia dekat atas ni. Kita punya tinggi triangle tu. So if we sketch back the triangle tu, kita dah ada tiga sudut tegak. Okay, base would be the radius. So yang tadi kita dapat tu 65/16. And then now you already have the hypotenuse. So we have 425/16. Kita tinggal nak cari length of tangent. L kat situ, tinggi triangle. So straight away you can use Pythagoras theorem. Pythagoras theorem. H square. H squared minuskan dengan R squared. Sebab tu tadi saya kata set tak payah tekan, sebab kalau kita squared kan, set akan hilang. So dia jadi lagi senang lah. Kalau awak tekan satu-satu tadi, nanti awak punya equation tu akan jadi messy sikit. So yang ni tekan je lah calculator. Yang ni set tu dah boleh tekan. Dapat berapa length of tangent? 4.73. 4.74 4.74. kalau dia dalam bentuk set. Maksudnya exact value. 3 set 10 bagi 2. Okay. Biasanya dua-dua jawapan tu dia terima je. But then most of the time orang akan provide dalam bentuk exact value lah. Tapi kalau letak perpuluhan, biasanya dia takkan salahkan lah. Betul je. Okay, settle untuk circle. Ada apa-apa nak tanya ke pasal circle? Ada lagi. Okay. Kalau tak ada, tutorial circle dah boleh start buat soalan nombor 1 sampai nombor 10.
Nanti hari Ahad. Hari Ahad kita start discuss untuk circle. Tak apa, nanti saya bagi task kat Jamboard ya. Boleh. Okay. Kita masuk last shape. For topic 4, we have parabola. Parabola dia lagi simple. Nak compare ellipse dengan circle, parabola paling senang. Dia leceh kat tempat bentuk je sebab kita ada 4 main shape. Okay. So, untuk kalau circle dia ada banyak formula. Dia leceh kat situ. Kalau ellipse dia ada 7 coordinates. Dia mesti kat situ je. Okay, parabola dia very simple because kita akan ada satu parabola shape. Shape parabola ni. Okay. Cuma dia nanti ada 4 option. Kita tengok sekejap lagi. Tapi untuk nak dari segi label, ada 3 benda je kita kena cari. So, first is the focus. F tu. Focus. And then kat hujung-hujung tu kita ada vertex. Kita tak ada center kat sini. Kita ada vertex je. And then another one kita ada directrix. So, when it comes to parabola, 3 benda ni je kita kena label. Cari shape. Lepas tu cari focus, vertex dengan directrix. Dia dah jadi simple lah. Okay. So, for standard equation of parabola, we have 2 main equation. The first equation is yang kat dalam box bawah ni. Ini standard equation yang pertama. Y minus K squared equal to 4px minus H. Okay. So, bila nampak je equation kita Y yang squared, kita akan ada 2 option of shape. The first option is huruf C. Saya panggil tu sebagai huruf C lah. Macam ni awak nampak. Macam mana kita nak tahu C? Bila P yang kat dalam equation parabola tadi greater than 0. So, bila P positif, Y yang squared, kita akan dapat huruf C. Okay, second one, kalau P kita negatif. So, bila Y squared, P tu negatif, kita akan dapat huruf C terbalik. Alright, next we have H and K from the equation. So, H and K represent your vertex. So, dia berbeza kat sini, kena ingat lah. Kalau ellipse dengan circle, HK tu center. Sekarang kat parabola dia tak ada center, HK akan jadi vertex, hujung ni. Vertex ni biasa duduk kat hujung, kat bawah dia tu. Tu dudukkan vertex. Okay. Next kita jumpa pula F. F tu untuk fokus. Syarat untuk fokus, fokus sentiasa duduk dalam parabola. Okay. And then last one we have directrix. Directrix is just a straight line. Cuma kat dalam nota tu dia tersalah sikit. Directrix dia dotted line sebenarnya. Garis putus-putus. Dia bukan straight line macam tu. Okay. Directrix pula, dia sentiasa outside of parabola. Opposite lah senang cerita. Opposite of your vertex. Okay. Syarat directrix bila kita lukis, dia tak boleh langgar parabola. So, in case awak nak lukis-lukis tu, dah lukis parabola, tiba-tiba awak nak lukis directrix yang melanggar parabola, maksudnya directrix awak confirm salah lah tu, dia dah mengarut. Okay. Macam mana daripada vertex kita nak cari directrix and focus? Distance between focus pergi ke vertex and distance between directrix pergi ke vertex is basically huruf P. P yang ada kat dalam equation tu. Okay. So, itu je konsep dia. Jarak dia huruf P. So, this is the first shape when we have Y squared. Okay. Next shape when we have X squared. Standard dia X minus H squared equal to 4P Y minus K. H dengan K tu dia partner tetap. Dia tak ada tukar-tukar tu. Kalau X sentiasa partner dengan H, Y sentiasa partner dengan K. Okay. So, bila X squared, awak dah selalu jumpa dah sebenarnya dia akan jadi quadratic equation. So, bila P tu positif, kita akan dapat graf senyum. Bila P kita negatif, kita akan dapat graf masam. All ada point dia duduk sama. Vertex ni duduk kat hujung. HK kat situ. Parabola sentiasa duduk kat dalam. Fokus sentiasa duduk dalam parabola. Alamak. Directrix akan duduk opposite of vertex. Distance between those two will be P. Sama juga kalau nota tu dia bagi tambah tolak tu, tu jangan hafal lah. Awak tengok gambar, awak dah boleh jawab dah nanti apa. Okay, kita terus pergi kepada example yang first. Find the focus, vertex and directrix of
the following parabola and sketch the graph. Okay, so first dia dah bagi y squared equal to 8x. Means kita kena comparekan directly dengan formula yang adanya ni. Y minus k squared for p x minus h. Okay, directly compare from there, kita memang straight away boleh dapat vertex punya coordinate. So kalau compare kat situ, h dengan k tak ada siapa-siapa, maksudnya vertex kita straight away would be 0, 0. Okay, next kita cari p pula. So directly compare once again, kita ada 8 kat sini dengan position for p here there. Our for p would be 8, means that p would be 2. So sekarang p kita positif. So based on the equation just now, kita ada y yang squared, p kita positif. So dapatlah bentuk C. Itu graf yang akan muncul. Kenapa saya dah tahu langgar sini? Sebab tadi kita dah confirm dah. Vertex is 0, 0. So kita dah dapat bentuk, kita dah dapat vertex. And then tinggal last part, kita nak cari focus dengan directrix. So follow rules tadi, kita dah tahu focus mesti sentiasa kat dalam parabola. Directrix opposite parabola. So dia akan duduk macam tu. Focus confirm kat dalam. Directrix confirm kat luar. Okay. Distance ialah huruf P. Jadi kita dah tahu jarak dia 2 kat sini. Maksudnya coordinate of focus straight away awak dah boleh terus dapat dia akan jadi 2, 0. And directrix pula jarak dia pun 2. Ini kita dah tahu this is garisan yang menegak ni, vertical line, means it's x lah. X equal to negative 2. Siaplah apa yang dia minta tu. Okey ke? Okey. Okey. Okey, kita Boleh. pergi seterusnya. Y squared equal to negative 4x. Okay, sama je. Macam tadi, first kita dah boleh dapat dia punya vertex. Vertex dia still 0, 0. And then kita comparekan untuk P. So for P is negative 4 means our P is negative 1. Here our P will be negative value. So kalau P tu negative, Y tu square, kita akan dapat shape C terbalik. Okay, so sama macam tadi, vertex 0, 0. So bila C terbalik, position untuk focus dengan directrix pun dah jadi the other way around from just now lah. Focus akan duduk kat dalam, directrix akan duduk opposite. So here our focus would be distance kita tadi negative 1. Okay, kat sini saya nak highlight. Negatif kat value B ni untuk penentu shape. Okay, bila awak nak kira koordinat tu, janganlah ambil nilai negatif tu. Awak sendiri angkatlah kan sebab kita punya distance is 1. Okay, so maksudnya kat sini fokus kalau awak nampak satu tu kita adjust, dia dapatlah the coordinate of focus would be negative 1, 0. Okay, maksudnya kat sini janganlah pakai ni sebab macam ni nak cakap. Ada student dia still pakai negative 1 tu, nanti dia pakai logik dia, okay, sini ke kiri kena tolak. So dia akan buat kosong, tolak negatif 1. Dia pergi ambil negatif x tu. Nanti tiba-tiba dia dapat koordinat fokus tu 1, 0 lah. Tak logik lah kan. Duduk kat belah kiri paksi, tiba-tiba koordinat dia 1, 0. Yang tu lah yang mengarutnya. Okay. Next, opposite of vertex is our directrix. So here our equation will be x equal to 1. Saya pergi seterusnya. Boleh ke? Boleh. Boleh. Okay, next. X squared equal to 5y. Okay, sama sekarang. Cuma sekarang kita punya equation dah jadi x yang squared. Vertex still 0, 0 kat sini. Comparing our 4p would be 5. Then p will be 5/4. So p kita positif. X squared, P positif, kita akan dapat shape senyum kat situ. So vertex still 0, 0. And then position of focus dengan directrix dia dah masuk berubah, dia dah duduk kat paksi Y pula. Focus duduk kat dalam, directrix opposite of it. Distance kita still P. So here that will be 5/4 distance dia. So
So coordinate of focus would be 0, 5/4. And then directrix pula, garisan tu dah jadi garisan horizontal, garisan yang melintang. So y equal to -5/4. So saya proceed pergi last shape. Boleh dah proceed? Boleh. Dah salin. Okay, last one, x squared equal to -y. So vertex is 0, 0. For p here would be negative equal to -1. So p would be -1/4. So we have a negative value. So kita akan dapat graf masam kat bawah tu. So vertex kita 0, 0. Focus duduk kat dalam, directly duduk opposite. So coordinate of focus now would be -1/4, 0. And equation of directrix would be y equal to quarter lah, 1/4. Okay. Ini contohnya kalau kita dapat vertex yang kosong-kosong lah. Dia jadi simple lah kat situ kan. Sebab dia kosong-kosong, dia tak mencabar sangat. Sebab nota tu dia kot, dia bagilah awal-awal tu 2 mark question je. So saya proceed seterusnya. Bila kita jumpa vertex kita bukan kosong-kosong. Okay. Find the vertex, focus and directrix of each of the following parabolas and sketch the graph. Okay. Ni contoh tapi kita punya vertex bukan kosong-kosong. Vertex kita berapa kat situ kalau kita compare equation ni? 2 dengan 2. Yang dalam bracket ni awak equalkan dengan kosong je. So kita akan dapat 2, -3. Kita compare position H dengan position K. Okay. Next kita dapatkan value of P. So for P is 8, P would be 2. So sekarang P kita positif. Maksudnya parabola kita dah jadi shape apa sekarang ni? Y squared, P positif. Bentuk C. Bentuk C, good. Okay, so saya adjust sikit ke bawah tu. Kita dah tak boleh langgar origin sebab kita dah ada tadi kita punya vertex 2, -3. So sini duduk dia. Okay. Next kita nak dapatkan fokus. Fokus mesti duduk kat dalam. So kalau kat dalam ni koordinat fokus kita dah jadi berapa? Jarak kita huruf P. So distance dia 2. 4. 4, -3. And then directrix dah jadi apa? Opposite dia 2 juga. Tidur. Opposite daripada vertex. Vertex sekarang kat 2. Kosong. 0, -3. 0 negatif. Okay. Y sama dengan 0. Y sama dengan 0. X sama dengan 0. Berapa banyak jawapan dia nak bagi? X equal to 0. Okay, good. So, ingat opposite daripada vertex, dia straight line. So, dia tak ada koordinat. So, kalau kat sini garisan tu garisan menangkap vertical line. So, X lah. X equal to 0. Saya tak boleh nak lukis sebab dia jatuh atas faksi. So, directly kita X equal to 0. One highlight point when it comes to sketch, the graph, lukis tu mesti faksi berlabel ya. Itu markah terakhir. Kalau lukis dah cantik, point semua dah betul, faksi tak label, nanti tak ada markah terakhir. Tak dapat markah penuh lah. Okay, saya proceed B pula. Okay. So B ni nampak dah equation dia tu something else kan, dia jadi bentuk lain dah. So kalau jumpa yang panjang macam ni, tak ada bracket, ini maksudnya dia dah bagi general. General of parabola. Okay, macam biasa kalau kita nak dapatkan center, kita nak dapatkan P, kita mesti reduce dia jadi bentuk standard. And for all shape, tak kisahlah circle ke, ellipse ke, parabola, daripada general nak pergi bentuk standard, kita mesti buat CTS. Okay. So, CTS setiap shape tu dia bentuk CTS sama, tapi kita kena ingat macam mana nak dapatkan cantik bentuk tu. So, yang ni dia ada 3 main step. Okay, step pertama, kita kena pilih mana nak stay kiri, mana nak pergi pindah pergi kanan.
Yang kena stay kiri ialah variable yang ada kuasa 2. So kat sini y yang ada kuasa 2, so variable y will stay on your left side. Alamak. Minus 6y. Yang tak ada variable y semua kena pindahkan pergi kanan. So kita akan dapat negative 8x minus 25. Okay. Itu step pertama yang penting. Next kita masuk step kedua. Variable y on your left side awak dah boleh buat CTS, computing the square tu. So kita akan dapat y minus 3 squared minus 9. Okay. Next, bahagian yang ada constant ni kita kena pindah pergi sebelah kanan lah. So kita dapat y minus 3 squared equal to negative 8x. Negative 25 pluskan dengan 9. So kita akan dapat minus 16. Okay. Last step kita nak dapatkan standard. Bahagian yang belah kanan ni kalau dia variable x, x must stand alone. So kalau kita ada extra constant kat situ, constant tu kita kena factorizekan. So we have y minus 3 squared yang tu tak kacau. Negative 8 we must factorize outside. Negative 8 akan keluar, so yang tinggal kat dalam tu x plus 2. So siaplah parabola. So 3 step utama First, asingkan variable. Second step, you performing the CTS. Last step, extra constant with the variable x ataupun variable y yang ada nanti awak kena factorize. Ini penting lah. Apa yang awak factorize, inilah penentu nilai P. And apa yang tinggal kat dalam, ini penentu kita punya vertex. Kalau salah factorize ataupun tak factorize, nanti awak dapat vertex yang salah. Okay. Now kita nak sketch the graph. Boleh? Proceed? Okay. Saya salin semula kejap equation kita tadi. Kita dapat y minus 3 squared equal to negative 8x plus 2. Okay. Kita punya vertex berapa sekarang ni? Negative 2, 3. Good. Negative 2, 3. And then P dapat berapa? Negative 2. Negative 2. So shape kita sekarang apa? Y squared, lepas tu P tu negatif. C terbalik. Huruf C terbalik. Good. So kat situ position dia bergerak sikit ke atas lah sebab kita punya vertex is negative 2, 3. So dia duduk atas part C sikit. Okay. And then sebab distance kita 2, maksudnya koordinat untuk fokus akan jadi X kena tolak lagi 2. So negative 4, 3. And then directrix kena negatif 2 tambahkan 2. So dia duduk atas pasti lah. Lagi sekali kita tak boleh nak lukis. So directrix here would be x equal to 0. Settle. Okay. Kita pergi soalan seterusnya. Boleh ke saya proceed? Boleh. Dah salin. Okay. Next. We have x squared pula sama. Ini bentuk general, kita kena tukar jadi standard. So kena buat step yang tadi. Ingat ada 4 step. Step pertama asingkan variable. So x squared would be maintained on your left side. And then the other things you have to bring on your right side. Second step, you perform the CTS for x variable itself. So we have x minus 5, the whole thing squared, minus 25. Okay, now you bring the extra constant to your right side. (33) dah ni, 8. Okay. And then last step, the extra constant with your y variable. Now we have to factorize. So negative 4 factorize keluar yang kita akan dapat y plus 2. Siaplah. Biasanya dia 3 markah lah tempat saya highlight tadi. Asingkan variable, buat CTS, dapat bentuk standard parabola. 3 markah. Okay. So sekarang kita nak lukis kita punya parabola ni. So vertex kita dah jadi berapa?
Negatif Negatif 25. 25. Okay, good. Negative 2, 5. And then P kita jadi berapa? Negatif 1. Negatif 1. Okay, P is negative 1. Good. So shape kita dah jadi shape apa? X squared, Masam. P negatif. Masam. Good. So kita adjust kat bawah jugalah sebab vertex tadi negative 2 and 5. Dia sketching je macam biasa. So skala tu tak penting sangat lah. Position wise je penting. Okay. So coordinate focus dia duduk kat dalam parabola bawah ni. So coordinate focus dengan jarak dia 1 akan jadi berapa kat situ? Negatif 3, 5. Negatif Saya pun ikut. 6. Negatif Negatif 2, 6. Betul lah. Kejap. Saya Bukan ikut negatif awal kan? lah. Kita dah mengarut lah. Astaghfirullahalazim. Vertex kita dah salah ni. Aduh. Saya pergi ikut awak. Vertex kita 5 negative 2. Apa saya pergi level negatif 2 kat sini? Mengarut kita bersama-sama kat tu. Saya pergi ikut awak mengarut. Okay, kejap. 5 negative 2. So vertex kita 5 negative 2. Astaghfirullah. Okay, fokus. Turun bawah 1. So dia jadi 5 Negatif 3. 5 negative 3. Okay. And then directrix kita garisan Y. So directrix kita berapa? Negatif 1. Y negative 1. So kena ngelukis lah ni. Sebab dia bukan duduk atas paksi. Y equal to negative 1. Directrix kita. Garis putus-putus. Okay, settle. Parabola dia simple-simple macam ni lah kalau tu. Okay. Itu satu situation. Dia senang. Dia dah bagi equation. Kita just tinggal cari the benda-benda penting and then you can straight away sketch the graph. That's one pattern of the question. Kita pergi second pattern of the question. Boleh ke saya proceed? Diam tanda setuju kot. Okay. Second pattern of the question is, bila dia bagi situation, kita kena cari equation. Dia terbalik daripada tadi. Tadi dah ada equation. Sekarang kita kena cari equation tu. Okay. Find the equation of parabola that has its vertex at the origin. Itu syarat dalam soalan nombor 3 ni. Example 3. Vertex ada kat origin. So kita dah straight away terus tahu vertex 0, 0. And satisfies the condition. Okay. So first case. Directrix kita y minus 3 equal to 0. So if I rearrange that, y equal to 3 lah sebenarnya kan. Okay. So daripada dua item ni, awak memang boleh terus nampak sebenarnya kita akan dapat shape apa. Kalau saya lukis lah, walaupun plot tu tak membantu sebenarnya kalau korang tak nampak. Vertex kita kosong-kosong. Balik. Dia akan ada atas paksi macam ni kan. Okay. Situ ni. And then kita ada directrix kat sini. Y equal to 3. So kita shape apa sebenarnya? Masam. Very good. Kita akan dapat bentuk masam. Sebab ingat syarat parabola tak boleh langgar directrix. So the only shape yang tak akan langgar directrix Y equal to 3, bentuk masam. Ini je shape yang tak akan langgar. So bila dah tahu dia tak dapat bentuk masam, maksudnya X ke Y yang square tadi? X. X yang akan jadi square. So kita dah tahu dah equation kita. X minus H square equal to 4P Y minus K. Okay. So P kita berapa? HK dah tahu dah tadi. Kosong-kosong. P kita berapa? 3. 3. Mana tahu 3? Dia naik 3 tu. Okay, dia naik 3 kat sini. Ingat distance dia 3. Tapi sekarang shape kita bentuk masam. Kalau bentuk masam apa jadi? Dekat P? Negatif. P kita mesti negatif. So kita sendiri kena tahulah maksudnya P kita akan jadi negatif 3 kat situ. Negatif tu awak kena munculkan sendiri sebab tahu bentuk dia bentuk apa. Dari segi calculation memang tak ada ni lah. Tak ada muncul lah negatif tu kalau awak tak munculkan sendiri. Okay So saya masukkan satu-satu, kita terus dah dapat equation kita. Parabola would be X squared equal to negative 12Y.
Okay, settle first situation. Saya proceed pergi second situation. Vertex kita still maintain, soalan ni soalan sama, vertex kita still kosong-kosong. And then it's open right and passes through 1, 1. Okay, so kalau open right maksudnya dia dah bagi tahu bentuk kat situ. Bentuk apa kalau open right? Buka C. belah kanan. Yeah, very good. Bentuk C. Okay, ini kosong, kosong. Okay. So, kita dah tahu dah kalau C maksudnya Y yang squared. Y minus K squared equal to 4P X minus H. Now, another once more kita ada masalah, kita tak dapat value P. Okay. Dia tak bagi hint lain, dia tak bagi jarak tapi dia dah bagi. Benda ni ada passes through 1, 1. So, 1, 1 ni kita boleh masukkan kat tempat XY. XY dalam awak punya parabola. Sebab kalau point 2 passes through parabola, point ni mesti satisfy equation parabola. So, kalau dia satisfy, tempat yang dia boleh masuk, XY je lah, tak ada tempat lain. Dia tak boleh masuk HK. HK tu fix untuk vertex. Dia tak boleh masuk kat P. So, tempat yang dia boleh masuk, X dengan Y je. So, kita subkan satu-satu kat situ. HK kita dah memang kosong kan? So, 1 equal to 4P, 1. So, straight away there, simplify, kita akan dapatlah P is actually quarter. Okay, and then kita dah boleh lah masuk satu-satu dalam equation balik. So, finally our equation parabola is y squared equal to 4. 1 over, alamak, 1 over 4. And then x2 minus x. So, equation kita akan jadi y squared equal to x. Dah ke? Okey ke yang ni? Okey. Okey je. Okay, kalau okey saya pergi last question. Example 4. Find the equation of the parabola with vertex 5, negative 2. And then kita ada focus. Salah. Dia duduk bawah. 5, negative 3. Okay. Lagi sekali. Dia terus nampak shape kat situ. Dia shape apa sekarang ni? Masap. Dia bentuk masak macam ni. Sebab ingat, alah, parabola saya tak siapa nak cantik tapi macam tu lah. Sebab ingat, kalau fokus mesti duduk kat dalam vertex. So, kita dapat bentuk masak, kita dah tahu dah kita kena guna equation X yang squared. Salah, Y minus K. Oh. Alright, vertex dia dah bagi. So, HK kita dah settle. Kita dah dapat dah HK kat sini. Kita tinggal nak cari P. P kita berapa ni? P1. Negative 1. Okay, settle. Terus dah dapat equation. So, parabola would be X minus 5 squared equal to negative 4Y plus 2. Siap. Itu sahaja untuk parabola. Dia benda, parabola dia simple-simple je. Kita dah ingat shape dia. Okey, ada apa-apa nak tanya? Tiada. Tiada. Kalau tiada, kita habiskan kelas kat sini hari ni. Kita jumpa lagi hari Ahad minggu depan dengan tutorial 4. Kita start discuss circle design 1 sampai 10. Kejap lagi saya bagi Jamboard punya link. Okey, Miss. Alright. Masalah. Semua boleh settle. Okay,